Jom kita buat sagu biji warna-warni meriah nak raya ni. Lepas balik, so kita buat yang warna-warni punya. Jom guys. Jangan lupa subscribe, share, like, komen, okay? Dan tonton video ni sampai habis. Ada kejutan untuk my subscribe lover. Okay. Saya rendam sagu biji tu. Aku beli setengah kilo. Kalau korang nak basuh, boleh. Tak basuh pun boleh. Ni aku tak basuh. Aku terus rendam saja. Kena setengah kilo je. Satu, dua, tiga, empat. Okay, empat cawan. So aku rendam sekejap. Dalam 30 minit macam tu lah. Okay, bagi dia kembang sekejap. Okay, dalam 3 cawan air. Okay guys, sementara kita tunggu kita punya sagu biji tu kembang, kita kukus kelapa dulu. Kita letak garam secukup rasa. Okay, kat kelapa ni kita letak garam secukup rasa ke guys. Okay, so kita kukus ni aku boleh keluar daripada peti tu yang keras tu. Okay, kalau korang nak beli kelapa untuk kita salutkan, kelapa putih ke? Cakap dengan orang tu nak kelapa putih. Nanti dia akan mesin putih je lah. Dia tak campur yang hitam tu. Nanti kita jadi cantik lah. Nampak putih ni. Tak payah, kita letak garam je. Kalau beku punya ni, tak garam je dulu. Nanti setelah kukus nanti dia cair lah. Ais dia. Letak garam siap-siap dulu. Nanti kita gaul, okey? Jom kita kukus. Okey. 15 minit ke guys? Okey, dah 15 minit. Okey, kita kacau-kacau sebab kita letak garam tadi kan. Nak kacau tadi keras. So ni dah lembut, kacau dulu sekejap bagi garam tu rata kat semua kelapa. Okey. Kita kukus ni mengelakkan daripada basi. Okay? Kalau korang tak kukus, korang punya kelapa cepat basi. Kuih korang cepat basi lah. Kalau elak ke basi. 15 minit dah siap. Okay? So, kita gaul dengan gaul-gaul. So, lagi dia rata. So, dah kita kukus sekejap. 3 minit sebab tadi kita tak dapat gaul dengan garam. Eh? Okay, dah siap. Dah 3 minit, so boleh keluarkan dia. Okey, dah 3 minit, so dia dah kembang dan tak ada air dah. Dia air sikit je. So masukkan dalam kuali. Dia kembang lah ni. Okey, masukkan 1 cawan santan. Okey, masukkan 1 cawan gula pasir. Okey, ni manis-manis buah dah. Kalau korang nak cut lagi pun boleh. Tapi ni dah mana buah dah sayang. Okay, 1 cawan gula. Garam secukup rasa. Okay. Dan kita letak air lagi. 2 cawan lagi. Okay, masuk air lagi 2 cawan. 1, 2. Okay, 2 cawan air lagi. So, kita boleh panaskan. Kita masak dia. Sampai air, kita beri dikit guys. Tak perlu letak warna dulu sebab kita nak warnakan dia. Warna-warni dia Aidilfitri, okay? Okay. So, kita panas, kita masakkan dia. Sampailah dia tak ada air, okay? Kita jangan tinggal, okay? Selalu kacau. Okay, selalu kacau sampai dia pekat. Okay, kacau je. Jangan tinggal. Dengan api yang sedang, okay? Okay, masukkan 3 helai daun pandan. Kalau tak ada daun pandan pun tak apa. Okay, cuma nak baukan dia harum semerbak si daun pandan. Okay, gaulkan. Gaulkan sampai air kering. Okay guys. Okay guys. Nampak ni dia dah. Dia dah tak ada air. Dah tutup api. Dah tutup api. Kita bahagikan dia 3. Sebab kita nak 3 warna kan. So kita bagi 3 bekas.
sedapnya berpandannya. Okey, kita bagi 3 bekas sikit. Okey, 1 2 3 kena 3 sendok. Kita bagi 3 sama rata lah. Okey, kita bagi tak sama rata. Kita bagi 3 dulu. Jap, 1 2 3 sendok juga. Sendok. Tiga. Okey, ikut koranglah. Okey, ada lebih ni 1. Kalau nak 4 warna pun boleh. Okey, aku ambil 3 warna je lah. Senang. Okey, bagi seadil-adilnya. Okey. Dan pandai jangan masuk. Dekat tepi. So, letakkan warna. Okay, semua ni letakkan warna. So, korang gaul lah, okay? Ikutlah warna korang punya cita rasa. Okay, tuan gaulkan. Okay guys, ni aku dah warnakan 3 warna. Okay, dah 3 warna. So kita terus dia letak dekat dalam kita yang kita dah siap minyak tadi. Okay guys, aku tak ada kena minyak. Aku pakai daun pisang. Okay, sebab nanti aku nak terbalikkan, aku nak keluarkan. Nanti nak potong lain dia jadi cantik kan. So kalau korang tak ada kertas minyak, korang boleh pakai daun pisang. Okay, daun pisang dia ada dekat rumah aku. Okay, so aku nak bagi minyak sikit dekat permukaan tepi dan pisang. Dekat pisang. Pisang. Okay, dah semua dah kena minyak. So tu kita boleh letak punya sedikit. Kita letak warna dekat dulu. Okay, aku pakai loyang 8x8 ni. So ratakan dia permukaan ni. Okay, warna kuning. So masa korang buat ni, korang panaskan tempat kukus ni. Panaskan tempat kukus korang. Nanti terus masuk je. Tekan dia. Okay, ratakan. Okay, warna terakhir. Purple. So ratakan, tarik-tarikkan dia. Lembut-lembut. Okay, dah siap. So kita boleh kukuskan dia selama 45 minit. Okay, kukuskan dia. Okay, tutupkan dia 45 minit. Okay, ni tutup untuk mengelakkan air jatuh dekat permukaan kuih. Okay, kalau korang tak ada kain, korang lap
sentiasa lap lah dekat permukaan dalam ni. So kalau bagus macam ni je lah, senang. Okay, 40 minit je kita jumpa dia. Okay, setelah 45 minit, jom kita tengok. Tada! Alhamdulillah, cantik je. Okay, tak nampak putih dia lagi. Okay? Dah clear. Tak ada macam mata-mata putih lagi. Dia dah just jernih warna dia. Okay, dah boleh angkat. Jom kita angkat. So, guys, macam biasa, kalau korang nak nah, potong dia semestinya kena rasa. Jom, barulah punya boleh potong dengan cantik dan jayanya. Okay, guys. Nak ni. Sebab tak ada, dah tak ada putih-putih macam matematikan tu. So, kita angkat dia, okay? Okay, potong kat tepi ni. Okay. Okay. Sini. Kelapa. Oops. Kelapa. Okay, pakai pisau plastik lagi baguslah daripada pisau besi. Sebab dia menekat ya. So, hilaklah dengan kelapa. Gitu. So, semua korang buat macam ni, okay guys? Hilaklah dengan kelapa. Ni panas-panas lagi yang dia macam suam-suam lah. Kalau boleh nak potong tu biar betul-betul sejuk. Okay guys. Ada ma? Ini yang dah siap ni aku nak makan nanti. Nampak tak? Bila dah sejuk, okey, korang potong kat cantik lah. Tadi aku potong dia panas lagi. So ni dah sejuk aku potong-potong jadi cantik lah. Senang kita potong bila dah sejuk. Okey, ni untuk makan. So ni untuk kita nak buat gambar dekat depan YouTube aku tu. Okey, gambar YouTube. So guys, so guys, peringatan ke paling kena take note. Kalau nak potong kuih ni mesti betul-betul sejuk. Okey, masa dia baru lepas keluar daripada kukusan tu dia agak lembik sebab panas. Okey, bila dia dah sejuk, korang kalau boleh nak sejuk cepat masuk dalam peti. Okey, ni satu hari jugalah aku nak sejukkan dalam 45. Satu hari jugalah nak sejukkan betul-betul sejuk. Kalau korang dah sejuk, confirm boleh potong macam ni. Okey. Kalau pada panas suang-suang korang potong akan agak lembik sedikit. Okey. So betul-betul sejuk baru boleh potong jadi cantik macam ni. Okey, itu saja. Kalau nak cepat sejuk masuk peti lah. Okey, ni boleh tahan. Dalam peti memang boleh tahan lama, tapi jangan gelik dengan kelapa, okey? Tak apa. Itu saja. Sebenarnya nak dekat di bawah ini tu yang aku buat kala-kala ni. So, selamat mencuba guys. Meriah sikit bila raya korang buat ni. Okay. Padu. Sedap. Confirm jadi punya. Okay guys.
Jangan ragu-ragu lagi. Selamat mencuba, okey? Jangan lupa subscribe, share, like, komen, okey? Nampak ni? Lembut di tangan anda. Selamat mencuba, okey? Jumpa next video. Bye guys. Assalamualaikum. Muah. Terima kasih kerana menonton video aku ni sampai habis. Okey, kalau subscribe aku dah 50,000 orang, aku akan bagi giveaway pada korang, okey? Bukan seorang, bukan dua orang, bukan tiga orang, nak berapa orang aku bagi? Kita tunggu dan lihat. Okey, jangan lupa subscribe, share, like, komen.